Yes, sir. What do you want? Pakistan song. Pakistan song. I just give you the one, just a little only. Tora. No. Yes. Kota kota he. I'm the kota kota he. Kush kota he. I give you one Pakistan song. Lepas ni kita main lagu Melayu boleh eh? Boleh tak? Sekejap je kita nak layan. Seminit je. Okay, this is Pakistan song. Dil, Pakistan, Jan, Pakistan.